pertama sekali time frame yang kita tengok first Kalau katakan kita tengok daripada time frame H4 So itulah time frame yang kita kena lihat trend So yang pertama yang kita kena lihat adalah H4 candle mesti bawah MA50 Ini adalah nombor satu sekali bila kita buka chart First thing first yang kita kena buat adalah Kita kena tengok kedudukan candle Sama ada di atas MA50 ataupun bawah MA50 Okay setakat ni ada tak apa-apa soalan? Kalau ada soalan boleh tanya terus saya open for question. Kalau tak ada soalan boleh cakap tak ada eh. Boleh tulis. Okay baik. So saya continue lagi eh. Okay. So dalam kalau kita lihat dalam contoh yang gambar yang saya bagi. Sekejap lagi saya akan buka yang real chart punya. So kalau kita lihat di sini. H4 di H4. Okay, pertama sekali uh, di time frame H4, saya akan lihat trend. So di H4 apa yang kita kena lihat adalah candle berada di bawah MA50. So bila candle berada di bawah MA50, automatically ini kita panggil dia sebagai downtrend. Kalau dia berada di atas di sini, sebagai contoh di sini, ini dah consider uptrend. Tetapi kita kena ingat eh, bukan bermaksud kalau downtrend kita terus sell dan uptrend terus kita buy. Belum lagi. Kita kena tunggu confirmation di time frame H1 dan M15. Okay, so first adalah candle bawah MA50. So saya explain SOP untuk sell dulu, kemudian saya akan explain SOP untuk buy pula. Okay, yang kedua adalah SOP untuk time frame yang tengah-tengah iaitu time frame H1. Kalau di H1, apa yang kita perlu tengok adalah histogram AO. Okay, di sini adalah di mana kita ada dua pemisah Kalau kita lihat di sebelah kanan ni Ada 0.00 Di AO ni eh. Kita boleh lihat ada satu garisan pemisah Antara bar di atas level kosong Dan juga bar di bawah level kosong So bar di atas level kosong Ini menunjukkan ini adalah Buying pressure Kalau bar di bawah kosong Kita panggil dia selling pressure Okay Tetapi Kita punya SOP Agak bercanggah sikit dengan Konsep asal AO ni Kenapa? Okay. Kalau secara logiknya, kalau kita fikir AO di sini, kalau di atas level kosong, kita panggil dia sebagai buying pressure, betul? Tetapi kita tak akan buy di sini. Kita akan tunggu setup sell. Itu yang saya cakap tadi. Bercanggah dengan basic concept of AO. So fahamkan benda ni betul-betul? Okay. Saya ulang lagi sekali. AO, kita kena tunggu berada di atas untuk kita nak sell. Kalau kita nak buy, kita kena tunggu AO di bawah. Okay. Itu adalah first indication kita. Okay. So second, bila AO dah berada di atas level kosong, kita kena tunggu bar merah ni. Kalau kita nampak bar merah ni yang pertama ni. Ini adalah satu indication kat kita mengatakan seller dah masuk. Macam saya explain sebelum ni, warna merah mewakili seller. Jadi bila dah ada AO punya setup ataupun AO punya signal di sini iaitu menunjukkan bar merah ataupun seller dah masuk, ini menunjukkan H1 dah complete. So dia punya sequence dia H4 tadi bawah MA50 Kita buka time frame H1 H1 kita kena lihat AO ni berada di atas Iaitu atas kosong Yang pertama atas level kosong Kemudian kita tunggu bar merah So step ketiga iaitu step last adalah Kita kena ada confirmation dan entry Okay confirmation ada dua jenis confirmation di sini yang pertama sekali adalah candle kena break bawah MA50. Di sini ya, eh. kalau kita lihat candle break bawah MA50 serta MA7 high dan MA7 low berada di bawah juga. Maksud dia dekat sini okey kalau kita lihat di yang saya letak cursor ni, mouse point saya ni, ini adalah candle di mana candle break bawah MA50 dan kalau kita letak kalau lihat yang arrow ni yang saya letak arrow ni, ini adalah point di mana MA7 high yang warna merah ni dan juga MA7 low yang warna kuning ni berada di bawah MA50. So, ini dah bermaksud confirmation dah ada di M15. So, nak entry di mana? Okay. Kita entry selepas candle dekat sini. Nampak saya tulis? Ni yang candle yang saya letak label ni. Kita tunggu sehingga candle break bawah MA7 low. Okay. Ada yang tanya saya, kenapa bukan yang ni? Kenapa bukan yang ni? Kenapa yang ni? Okay. Dia sangat simple. Uh, dia punya uh, style. Okay, jap. Eh. One second. Okay, So dia punya SOP adalah candle kena open di dalam MA7 low dan close di bawah MA7 low. Kalau kita lihat di sini eh. Ya. Ini adalah kalau kita lihat open dia candle bearish ni yang hitam ni candle bearish eh. Ya. So candle bearish ni dia open di dalam MA7 low dan dia open Uh, sorry, dia open di dalam MA70 dan dia close di bawah MA70. Ini adalah candle yang kita kata candle confirmation. Selepas so, candle ni tutup, terus kita boleh entry. Okay, sehingga so, sekarang ada tak apa-apa soalan nak tanya? Daripada H4 sampai ke H1. Kalau ada boleh nah. terus tanya. Adakah apa-apa soalan nak tanya? Para. Ah, uh, jap angkel. Okay. Angka boleh ulang lagi tak? Sebab tak dengar. audio ni mio nak okey okey. Okay. Okay. Dia bukan ada T a M 50 dengan uh, ma 7 dan high uh, dengan low tu. Ah, jap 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 angkel yeah, Dia confirmation dia boleh dekat cross line tu. Ah, uh, jap one second angkel. Boleh ulang lagi sekali? So, Hello? line putus-putus. Angkel -putus. punya line putus-putus. Hello. Okay. Ah, okay. Saya nak tanya confirmation. Saya cakap, you tanya confirmation ada entry kan? Okay. Untuk entry. Okay. Okay aa uh, jadi dia tiga-tiga line tu dia touch ke? tiga-tiga line dia, tu Okay dia so, macam MA ni MA50 uh, apa MA7 high, MA7 low Okay. macam yang cakap confirmation tadi around the area dia dia, dia kena touch kan line tu Okay dia macam ni dia sebenarnya bukan based on touch sebenarnya dia based on closing maksud dia cross. tapi bukan closing maksud dia cross terus entry bukan dia maksud dia yang kita kena tunggu adalah kita tunggu MA7 high Yang warna merah tu Dia cross bawah MA50 Sebab selalunya oh, Kalau kita tengok Kalau kita tengok di chat kan Bila candle break bawah MA50 Terus MA7 Selepas beberapa candle Dia akan follow terus Kalau kita lihat di sini kan Nampak tak? Dia ah, ya. MA7 low dia akan cross dulu Kemudian baru diikuti oleh MA7 MA high. high Yes ah. Okay so selepas dua-dua ah. ni MA7 ni Kedua-dua ni dah cross bawah MA50 So dia dah menunjukkan Dia dah follow trend di time frame H4 tadi Oh saya dah Confirmation lah tu Yes Dia dah kira confirmation ah, con So Okay okay Tapi okay. kita tak boleh masuk Position lagi Sebab apa Sebab okay, okay, Entry ha. confirmation tak ada lagi Iaitu di candle ni Candle ah, yang saya letak Arrow ah, nombor 2 ni ah, yeah, ah, ah. Okay so selepas okay. candle ni Baru kita boleh entry Okay so far boleh faham tak hmm, Boleh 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 tu boleh lah Okay So ada lagi Siapa-siapa hmm. yang nak tanya soalan ke Kalau tak boleh nak cakap Tak ada mic Boleh type eh Okay, so far clear eh? Okay, so saya sambung dengan uh, <coughs> Sambung dengan setup buy pula eh? Okay, untuk setup buy Dia sama je, cuma dia terbalik Okay, so saya ulang kat sini Okay, untuk step pertama Apa yang kita kena tengok adalah Kita kena tunggu candle atas MA50 Di atas ni Okay, candle atas MA50 So, selepas candle atas MA50, apa yang kita kena buat adalah kita kena cari setup di H1 dan M15. Okay, first thing first, macam saya cakap yang awal tadi. Kalau candle atas MA50, itu menunjukkan adalah uptrend. Okay, saya ulang lagi sekali. Candle atas MA50, uptrend. Kalau candle berada di bawah MA50, downtrend bukan bermaksud okay kalau candle dah atas EMA 50 tiba-tiba uh, di weekly dan monthly uh, masih di bawah so kita kena first kita kena detect dulu kita ni nak jadi trader yang macam mana maksud saya kalau nak jadi scalper dia punya trend adalah di H1 kalau nak jadi intraday dia punya trend di H4 kalau nak jadi swing dia punya uh, trend di daily dan ke atas so kita kena detect dulu kita nak jadi trader yang macam mana So jangan confuse. Sebab so, kadang ada yang PM saya tanya, uh, H4 sekarang tengah uptrend. H1 tengah uh, tengah follow setup uh, H4 tu. N15 dah okay. So saya tanya lah, uh, apa masalah dia? Dia kata daily sekarang tengah downtrend. So nak ikut yang mana? Okay. Dia simple je. Konsep dia jangan uh, Konsep dia jangan uh, orang panggil apa, terconfuse dengan time frame. Sebab bila kita Confuse dengan time frame Dia akan jadi uh, Memang kita punya trend akan Cacat Sebab kita tak fokus kepada satu time frame Bila kita lompat satu time frame Ke satu time frame lagi satu Kita tak follow dia punya SOP So kalau katakan kita lihat trend di daily So kita kena buka time frame H4 Kemudian kita kena buka time frame H1 Untuk entry uh, Itu sequence dia Kalau kita buka trend di H4 So AO di H1 Entry di M15 Kalau untuk scalping pula Kita tengok trend di H1 AOM15 Dan M5 untuk confirmation dan entry Okay so far boleh faham tak Dia punya sequence dia Kalau faham tulis faham Okay baik sebab ada yang uh, guna phone, so saya faham. Memang dia agak susah sikit sebab kira kita nak type. And ada juga yang baru lagi ya, dalam guna zoom ni, tak apa. InsyaAllah uh, nanti uh, bila dah selalu kita buat webinar, nanti dah boleh jadi senang sikit lah. Okay. So uh, saya sambung semula dekat time frame H4 uh, untuk setup buy tadi. So kalau kita tengok di buy tadi, Uh, sekejap eh. Kita buka previous slide. Okay. So kita lihat tadi H4 candle atas MA50. So dah tahu uptrend. Okay. Second step adalah kita kena tunggu histogram AO bagi setup. Iaitu AO kena berada di bawah. Kalau kita lihat di sini saya ada mention kat sini. Histogram AO bawah level kosong di sini. Nampak? Okey dan kemudian kita kena tunggu bar warna hijau. Nampak? Bar warna hijau yang pertama ni. Yang sini. Bila candle ni tutup, bar warna hijau ni dah terjadi dah. Kemudian baru kita buka time frame M15. Okey, uh, sebelum saya nak jump kepada M15, ada yang tanya saya. So yang pertama ni yang hijau pertama ni tak valid ke? Hijau yang ni tak valid ke? Okey, semua ni valid. Untuk basic MAO punya SOP memang semua ni valid. Tetapi kenapa saya ambil yang ni adalah sebab Okay, di confirmation dan M15. Di M15, kita kena tunggu dua confirmation, betul? Yang pertama adalah candle berada di atas MA50 yang di sini. Nampak? Yang break ni. Itu first confirmation kita. Yang kedua, kita kena tunggu MA7 high dan low berada di atas. Dekat sini, nampak? Crossing ni berlaku dekat sini. So, masa yang tadi, yang dekat sini, AO uh, bawah ni hijau yang ni dan juga bawah ni hijau yang ni, M15 tak ada pun setup. Sebab tu masa saya uh, masukkan screenshot ni, yang chat ni, saya ambil yang di sini. Saya ambil yang saya letak label di sini. Bukan yang depan ni. So, apa yang kita kena lihat, candle first, candle break atas MA50. Itu yang pertama. Yang kedua yang kita kena lihat adalah MA7 high dan juga MA7 low. Kedua-duanya atas MA50. Ah, uh, okay. So, itu dah bermaksud, okay, dah. Confirmation dah settle. Confirmation MA dah settle. So kita kena tunggu sekarang adalah confirmation candle. Confirmation, uh, confirmation candle bermaksud candle kena break atas MA7 high. Okay ingat eh. Kalau untuk sell kita kena tunggu candle break bawah MA7 low. Tapi untuk buy kita kena tunggu candle break MA7 high dekat atas ni. Ah, uh, Yang ni. So selepas dia close terus kita boleh buy. Okay so far ada tak apa-apa soalan untuk uh, sebelum saya pergi kepada real chat. Kalau tak ada soalan, uh, boleh tulis uh, faham eh. Okay, Fitiana faham. Okay. Yang lain boleh faham ke? Okay, Farhan. Farhan. ah, ya. bila kereta entry tu, confirm entry tu, Okay, dia punya baik. dia punya bar tu separuh dalam apa dalam border tu ke dia kena penuh ke sekali. Okey, yang mana untuk buy ke untuk sell? on untuk, untuk untuk entry untuk entry. Okey. Untuk dua-dua lah untuk dua-dua. Okey, baik. Kalau dia daripada MA7 low Okay. Then terus pergi ke MA, MA7 high, kita boleh entry tu. Yes boleh. Consider, consider kira setup juga. Sebab dia oh, yang syarat juga. dia, ha break atas MA7 high. Dia kena open Itu. bawah dia. Oh kena open bawah bawah MA7 kalau untuk untuk buy 7 7 high lah. Ah betul, betul. Kalau ah, okay, kan. Okay, okay. ah dia tutup bawah. Tak kisahlah kalau dia bermulanya open candle tu daripada bawah MA7 low pun tetap kita kira juga. ha Oh, ah. ah. dekat terus gitu boleh kira ah, juga ya. Kira ah, juga. Okay, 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 okay. nanti saya, saya faham maksud pak cik, nanti saya akan tunjuk uh, contoh dia. Ha, ah, saya faham masuk hmm, uh, apa. Okay. Okay Jennifer need time to absorb Yes sebab benda baru Okay saya faham Nanti saya akan share uh, E-book ni dalam group telegram So nanti boleh tengok lah uh, Boleh go through Kalau ada apa-apa pertanyaan Nanti boleh tanya dalam group kita Okay so uh, Okay jap saya uh, Saya akan buka uh, Chat Macam uh, eh. Okay, baik. Okay, sekarang uh, masih nampak chat ke macam mana? Okay, sekarang masih nampak chat ke ataupun nampak saya punya ni? Uh, PowerPoint ke ataupun nampak chat? Okay, baik. Okay, saya buka sini. Okay. Sekejap saya clear dulu sini. Okay. Kalau kita lihat di H4. Okay. So sekarang boleh nampak chat tak? Okay, kalau nampak boleh tulis nampak tak? Okay. Jennifer boleh nampak. Yang lain boleh ke nampak? Okay. Baik. Bang Ali boleh nampak. Okay. Baik. Fikriana boleh nampak. Okay. Okay, baik. So, um, sekarang ni saya tunjuk eh macam mana sequence dia in terms of macam mana kita nak tengok um, dia punya flow dia. Sebab ada yang masih confused sikit. So, kalau saya tunjuk dalam bentuk real ataupun live chat nanti kita boleh nampak dengan lebih detail lah. Okay, yang pertama sekali yang saya cakap tadi. Candle break bawah MA50. Bila candle break bawah MA50, ini dah bermaksud dah mulanya downtrend. Okay, ingat eh. Kalau candle bawah MA50 Ini bermaksud downtrend So letak je Untuk nak buat backtest Okay saya suggest Okay contoh eh Cara nak buat backtest dia Pergi scroll Yang belakang punya chart Cari candle yang break Bawah MA50 ni Ah ha, contoh macam ni Yang ni Lepas tu Kalau kita lihat di sini Yang ni uptrend dia kan Okay yang ni Okay so contoh Yang ni kan Okay di sini kalau kita boleh lihat Dekat sini berlakunya uh, Candle break Lepas tu dia break Atas balik break bawah balik boleh katakan sideways di sini. So untuk sideways ni nanti saya akan tunjuk contoh dia di uh, kelas advance esok. Kenapa uh, kalau sideways ni apa nak buat dan sebagainya. So buat masa ni abaikan dulu untuk sideways ni. So fokus untuk yang yang nampak dengan jelas. Setup yang nampak dengan lebih jelas. Okay so saya tunjuk yang tengah live chat sekarang. So candle bawah MA50. Ni untuk uh, pair AUDUSD di time frame H4 untuk current chart eh. So kalau kita lihat di current chart sekarang, H4 candle bawah MA50 yeah. Semua ni candle bawah candle bawah MA50 So bila candle bawah MA50 Ini dah bermaksud downtrend eh, Dekat sini Kalau lihat yang ni Yang aqua ni lah yang saya cakap Masa awal, awal tadi Saya akan suka tebalkan sikit Supaya saya boleh nampak dengan jelas Dia punya trend dia Okay so bila H4 dah complete Kita buka H1 Okay di H1 apa yang kita kena Tunggu adalah kita kena tunggu AO berada di atas level kosong Okay Kalau kita lihat sekarang ni Di sini Nampak AO masih uh, AO baru saja uh, Beberapa jam uh, Bermula pagi tadi lah Bermula market open pagi tadi AO dah mula bagi hint kat kita Untuk setup sell Okay So ini kalau di advance Yes Memang ini satu setup yang uh, Kita memang tunggu-tunggulah Kalau di advance Cuma Kita akan lihat M15 ada setup Ataupun belum eh Okay So di H4 bila kita dah lihat kita kena ikut sequence dia. Katakan H4 tadi yang ni, yang warna biru yang besar ni adalah candle H4 tadi. So kita tunggu sehingga AO berada di atas. Okey kita tengok daripada 6 Februari hari tu sampailah ke hari ni iaitu lebih kurang dalam 11 Februari. Selepas 5 hari baru ada AO di atas. Ha, so kita kena tunggulah. So kita kena follow dia punya SOP. So ada yang tanya, so kalau macam tu tak boleh lah trade ni. So jawapan ni memang tak boleh lah. Kita cari pair lain. Sebab tu dalam grup uh, group private, grup uh, WhatsApp saya, saya selalu bagi tahu setiap seorang buat satu analisa kan. So analisa tu kalau tak ada setup, jangan masuk position. Simple konsep dia. Sebab tu saya dah asingkan seorang satu pair, seorang satu pair. Itu reason dia. So dengan cara tu kita boleh tahu okay pair contoh katakan saya ambil Euro GBP kan. So kalau Euro GBP tak ada setup, so saya tak masuk. So saya akan tunggu yang dalam grup kita, dalam grup uh, WhatsApp tu Siapa lagi yang nak share uh, setup contoh So saya akan treat pair yang memang ada setup je lah Sebab kita tak boleh nak monitor semua pair serentak So ini salah satu cara dia untuk kita nak sama-sama kaji And sama-sama nak entry lah So uh, kalau kita lihat di sini AO sekarang dah berada di atas Okay so ini adalah satu confirmation kat kita Iaitu, okay saya tanda warna merah yang ni Okay yang ni eh So cara dia kita tanda merah di sini. Ah ha. ini yang pertama kita kena tanda. So bila dah ada a uh, AO yang ni seller dah masuk, kita kena buka time frame M15. Okay, kita buka M15, kita kena cari setup selepas dia. Di sini kan, selepas dia. So kalau kita lihat di sini, confirmation ada dua confirmation MA dan satu confirmation candle, betul. So kalau confirmation MA di sini candle, dia dah break bawah MA50. Yes, betul. Tetapi MA7 high masih lagi di atas. Nampak tak? So, kita kena tunggu dua-dua dia. Kita kena tunggu MA7 high berada di bawah. Dan MA7 low pun berada di bawah. Nampak tak masa saya contoh yang saya tunjuk tadi? Yang saya cakap tadi. Bila candle, dia dah break bawah MA50. MA7 low akan follow dulu. Kemudian baru diikuti oleh MA7 high. Okay, ini sifat dia. So, bila kalau kita lihat di sini eh. Candle break MA50 Itu adalah nombor satu Nombor dua adalah MA7 high dan juga MA7 low Kedua-duanya berada di bawah MA50 Ni, ni point dia Selepas candle ni tutup Terus dua-dua ni ada di bawah Okay, so nak entry di mana? Okay, saya zoom sikit bagi nampak Okay, kalau kita lihat di sini, nampak tak ada candle ni? Open di dalam dan tutup di luar. So, selepas candle ni tutup, ni, candle ni yang saya tanda, okay, saya tanda arrow kat sini, Okay, selepas candle ni tutup, terus boleh masuk position sell. So kalau kita masuk position sell, lebih kurang kita dah profit dalam uh, 14 ke 15 pip, and sekarang kita tengah floating dalam 10 pip profit. So nampak tak SOP dia macam mana? So dia punya flow dia, okay saya ulang balik kepada yang tak uh, tak nampak gambaran tadi. So pertama sekali kita kena buka H4, kita tunggu candle bawah MA50. Contoh dalam kes ni, uh, berlaku pada 6 Februari lah, iaitu minggu lepas. So kemudian kita buka time frame H1. Kita buka H1, kita tunggu bar merah yang warna pertama. Sebab dalam perjalanan daripada daripada candle H4 tadi sampailah ke hari ni, sampai pagi tadi, tak ada pun AO berada di atas. Baru pagi tadi je AO mula berada di atas. Jadi sepanjang perjalanan ni lebih kurang daripada 6 hari bulan sampailah ke 10 hari bulan tak ada pun setup. So kita tak ada entry lah. So kita tunggu sampai bawah warna merah ni jadi. So selepas bar warna merah ni jadi, label yang macam saya buat ni. Untuk kita nak faham sequence dia, ah ni. Saya besarkan sikit eh. Okay, so yang ni. Tunggu sehingga bar warna merah ni wujud. Selalunya, bar warna merah ni kena tunggu candle close dulu eh. Aa, jangan masa dia tengah jadi. Contoh macam ni. Ni candle bearish kan? Warna merah kan? Ah terus buka M15. Ah jangan buat macam tu. Tunggu sehingga candle close dulu. Candle dah close, baru buka time frame M15. Buka M15, apa yang kita kena lihat? Tiga benda. Yang pertama candle bawah MA50 yang ni Confirmation yang pertama Confirmation yang kedua adalah MA7 high dan MA7 low Dua-dua bawah MA50 So confirmation yang ketiga adalah Candle open di dalam MA7 low dan close di bawah MA7 low Okay ni yang live ni lah yang tengah bergerak So kalau tadi dalam grup kalau siapa yang uh, dalam grup whatsapp Siapa yang uh, abang Halik tadi eh dia ada share untuk set up AUD, USD So kalau ada yang entry based on uh, basic punya set up, yes memang dah mula profit lebih kurang uh, 14 speed lebih kurang lah So kalau di advance, uh, kami belum masuk position lagi Sebab advance dia punya uh, validity ataupun uh, in terms of dia punya entry agak lambat sikit, bukan lambat Maksud dia price dah bergerak, lambat untuk nak tunggu setup dan kita orang akan uh, dapat pips yang lebih sebab entry kita orang lebih awal daripada yang basic punya. Cuma dalam certain case macam contoh AUDUSD ni uh, dia basic jadi dulu, kemudian baru advance akan uh, most probably lah. So sama-sama uh, kita tunggu untuk AUDUSD. So uh, untuk setup sale. Okay ada apa-apa tak yang nak tanya untuk setup sale ni? Kalau faham boleh tulis faham, kalau ada soalan boleh tanya dalam grup uh, dalam ruangan chat. Semua boleh faham ke? Kalau faham boleh tak tolong tuliskan di chat faham. Kalau ada apa-apa nak tanya boleh terus tanya. Okey, Fitiana faham. Okey. Mahalik faham, Jennifer faham. Okey, yang lain kita ada lebih kurang dalam 10 orang eh dalam grup kita. Okay, Kak Sada faham. Okay, user faham. Okay, baik. Okay, so uh, ini contoh uh, pair untuk, eh, sorry, untuk pair AUDUSD dengan setup sell lah. Okay, FM faham. Okay, baik. So, uh, kita tengok setup untuk uh, pair uh, kita panggil saya tak buy pula eh. Kita tengok contoh Okay DJ Okay DJ sekarang belum uptrend lagi So saya cari Okay uh, Okay kita tengok ni eh. Ya. You get sekarang kita lihat uptrend. Okay, yang ni adalah candle yang mana dia break atas MA50. So bila candle break atas MA50, kita dah boleh kita dah tahu. Okay, candle atas MA50 uptrend. So kita tunggu setup H1. Okay, kita scroll yang current punya. Okay, nampak tak? Sepanjang hari daripada uh, 6 Februari, sama juga. Sampailah ke hari ni, iaitu 11 hari bulan. AO masih berada di atas di sini. Tetapi lepas pagi tadi lepas bank buka, sorry, lepas market buka pagi tadi, baru AO mula berada di bawah di sini. Kalau kita lihat di sini. AO bermula daripada hari ini, iaitu uh, lebih kurang dalam 11 Februari, baru AO mula dia berada di bawah. Pemulaan yang pertama adalah sebelum market close hari itu. Uh, okay, market close hari itu dia dah mula di bawah di sini. Dah mula berada di bawah. So, ini dah menunjukkan kita dah boleh get ready untuk nak buy. Tapi uh, kalau di advance, belum lagi eh. Untuk yang uh, join webinar, untuk trader advance Ini adalah candle CSD sell eh Saya selitkan sikit Jadi kita tak masuk lagi untuk position buy So untuk basic Yang pertama Candle atas MA50 Fahamkan basic je dulu Atas MA50 Dah uptrend So untuk H1 pula Kita tunggu AO Okay saya padam yang kotak di bawah Okay Apa yang kita boleh tunggu adalah Kita kena tunggu bar warna hijau Nampak bar warna hijau dah ada Okay jadi saya label yang ni Di sini eh So ini adalah uh, candle yang mana Bila candle ni close, bar warna hijau pertama terjadi Okay So kita follow sequence dia So kita kena cari setup M15 Selepas dia So kita tunggu buka M15 Okay, di sini kalau kita boleh lihat Nampak? Selepas H1 tadi Kita tunggu sehingga dua confirmation Sorry, tiga confirmation Yang pertama Candle atas MA50 Iaitu yang ni kedua kita tunggu MA7 high dan juga MA7 low berada di atas. Kalau setup uptrend, katakanlah kita H4 uptrend kan. So di M15, MA7 high pula dia akan keluar dulu. Diikuti dengan MA7 low. Uh, kalau yang macam tadi, MA7 low turun dulu kan. Itu untuk setup sell. Kalau yang setup buy, dia berlawanan sikit. Kalau buy, MA7 high keluar dulu. Okay, so dah ada dua confirmation. Iaitu candle dah ada dekat atas. MA7 high dua-dua dah ada dekat atas. So apa yang kita kena tunggu adalah kita kena tunggu candle break atas MA 7 high. Okay, contoh di sini yang ni baru break eh. Dia kena buka di dalam dan tutup di luar. Yang ni dia tak kira sebab yang ni eh. Saya label 1, 2, 3, 4. Okay, empat-empat 4 -4 ni tak valid sebab yang ni boleh katakan hanya sikit saja dia buka di dalam. Dia bukan fully buka di dalam. Kalau yang ni memang buka dan tutup di luar lah. Kita kena buka di dalam. Contoh macam ni. Yang ni yang paling solid kalau kita lihat. Buka di uh, dalam dalam MA7 high dan ditutup di dalam MA eh, uh, ditutup di luar MA7 high. So di sini selepas dia masuk sini, selepas candle close, kita boleh masuk buy. Okay, so kita akan floating lebih kurang dalam 6 pip dan dia terjual lebih kurang dalam 29 ke 30 pip baru kita boleh masuk. Ah uh, kita tengah floating lah. Kalau sekarang ni, current price kita tengah floating negatif 10 pip. Okay. Ini adalah satu sebab kenapa di advance saya selalu tekankan candle ni. Sebab tu sebelum uh, saya cerita pasal uh, basic punya setup, saya tahu siap-siap. Ini candle yang boleh katakan candle yang bahaya iaitu candle yang berlaku against trend. So nampak tak punca dia. So dia boleh bagi efek yang negatif. Walaupun kita follow SOP, tetap kita akan floating lebih kurang negatif. Uh, Contoh dalam kes ni, dalam 29 ke 30 pip lah, negatif Kalau di advance, kita akan uh, abaikan setup ni dulu Kita akan tunggu dulu candle CSB buy So baru kita akan fokus untuk buy semula Okay, so itu sedikit selingan lah untuk, uh, untuk advance punya SOP Okay, ada tak apa-apa soalan yang nak tanya untuk setup buy ni? Kalau faham, boleh tulis faham, kalau ada soalan apa-apa boleh uh, terus tanya Ada Okay, baik. Jennifer faham? Okay, yang lain? Boleh faham ke? Okay, Abang Halid faham. Rikana faham? Okay, baik. FM, okay. Kak Sada faham? Faham? Okay, baik. Okay, baik. Uh, okay, lagi lima minit kita habiskan webinar. So sebelum tu uh, kita ada apa-apa tak siapa-siapa yang nak request any pair ke? Kita cuba analisa sama-sama pair yang apa-apa pair bagi salah satu. Satu pair yang kita boleh analisa based on SOP basic MAO dulu. Advance insyaAllah kita sambung di webinar uh, esok insyaAllah. So, kalau tak ada halangan esok uh, untuk advance saya akan maklumkan semula. Sama ada esok ataupun hari Kamis. Ikut uh, Nanti saya akan inform balik lah So ada Apa-apa Nak request Siapa-siapa ke Kalau nak request Boleh tulis Dekat chat di bawah Saya akan Analisa based on Basic MAO Siapa-siapa ke Nak Analisa Pair Okay USDCHF eh? Okay USDCHF Okay Okay USDCHF Okay First thing first Okay Saya clearkan dulu Ini yang saya buat Back test hari tu Okay apa yang kita kena lihat di USD/SGD adalah first thing first di H4 masih lagi uptrend di sini ya okey kalau kita lihat kalau kita lihat candle masih berada di atas MA50 eh ya. okey itu first thing first okey bila kita dah tengok candle atas MA50 second thing yang kita kena tengok kita kena tunggu okey saya label dulu sini eh ya. ni adalah candle yang mana uh, Okay, candle yang berlaku uh, break atas MA50 Okay, lepas tu dekat sini kita boleh nampak ada satu rejection di sini ya. eh. Re rejection yang kecil di sini. So menunjukkan uptrend masih lagi kuat. Okey, kita buka time frame H1 sekarang. Okey, sepanjang perjalanan daripada satu, uh, sorry, 2 Januari ya, eh, boleh katakan dah hampir sebulan lah. Okay, dalam sebulan ni, sampailah ke, ah ha, betul-betul sebulan, 7 Februari. Lebih kurang sebulan, lima hari macam tu. 7 Februari di sini, baru AU mula berada di bawah di sini. Di sini ya. Kalau kita tengok, okey di sini baru AU berada di bawah. AU berada di bawah iaitu 7 Februari. So kita tengok M15. Okey, di M15 di sini. Kita lihat okey di sini MA7 high dah berada di atas. MA7 low di sini berada di atas. Candle break iaitu di sini. So kita akan entry di sinilah. Okey, so saya ulang balik di sini. Confirmation yang pertama MA7 high berada Sorry, candle berada di atas MA50 Confirmation yang kedua MA7 high dan MA7 low Dua-dua atas MA50 Okay, so dah valid Confirmation yang last kali untuk entry adalah Candle open bawah MA7 high Dan tutup di atas MA7 high So bila dah ada So kita boleh masuk position Okay, so sebelum saya um, Terlupa, saya, uh, saya tak share lagi macam mana cara kita nak ambil take profit SL. Okay. So, untuk SL, cara dia, katakanlah kita entry di sini eh. So, cari bucu paling rendah. Okay, dalam kes ni, di sini kita entry buy. So, kita cari bucu paling rendah. Sepanjang perjalanan ni, ini adalah bucu paling rendah dia, betul? Di sini. So, di sini bucu paling rendah. So, tarik daripada sini 15 point. Maksud saya, uh, sorry, 15 pip. Katakan dalam kes ni ni adalah 99988. Okey, eh, sorry 0.99988. So katakanlah 15 pip lebih kurang dalam 8 10 pip okey, 10 pip lepas tu 5 pip 83 lebih kurang. Okey, lebih kurang dekat sini lah Okey. Okey, dalam kes ni kita punya TP di situ. Okey, so kita punya eh sorry kita punya SL di situ. So uh, kita punya TP adalah double. So satu dua. Ah uh, so di sinilah dia TP max kita. So untuk TP dan SL ni tak apa kalau tak rasa tak faham nanti untuk advance saya akan explain sebab uh, reason kenapa saya tak explain pasal TP dan SL awal-awal uh, tadi sebab saya tak nak nanti confuse dengan dia punya nak buat double up ni. So saya just uh, share je lah eh. Esok saya akan uh, next webinar saya akan explain in detail. So kalau kita lihat USD CHF ni dia punya TP lebih kurang di atas sini 1.01023. Tetapi dalam case kita dia hit SL dulu nampak di sini. Dia hit SL dulu. Oh sorry. Dia naik dulu eh. Okey di sini. Dia naik dulu lebih kurang dia naik 100 pip. Dia naik dulu baru dia datang balik ke SL kita. So macam seperti biasalah selalunya saya akan uh, make sure Selalu saya akan ingatkan untuk Selepas kita dah profit 20 ke 30 pip Terus lock break, uh, lock break even Maksud dia SL tadi di bawah kan Di sini kan So terus bawa naik atas kepada entry point kita So that at least kita dapat profit range di sini Ni kotak biru ni Ini adalah profit kita Walaupun sikit Tak apa Asalkan kita punya margin Ataupun kita punya modal tak hangus Itu first uh, Thing yang kita kena ingat Kita tak payah kisah Sama ada dia kena TP ke TP1 ke, TP2 ke, itu belakang cerita. Kalau kena, itu rezeki kita. Yang pertama adalah kita kena make sure modal kita tak hancur, tak hangus, tak lost. Cuba minimize risk. So salah satu cara dia adalah kita lock break, in, uh, break even. Okay. Okay, ini adalah yang back, yang dah jadi. Okay, so saya menjawab soalan Kak Sada Untuk yang current ni, apa yang kita nak fokus? Okay, baik. Untuk current ni, kita lihat eh, di sini kalau uh, kita lihat secara uh, basic punya setup candle masih di atas di sini ya eh. candle masih di atas MA50 okey jadi bila candle masih di atas MA50 kita fokus untuk buy uptrend lah so kita buka H1 kita buka H1 okey di sini ya eh. saya buat uh, satu tanda mengatakan masih lagi uptrend dan di sini berlaku rejection di sini okey H1 kalau kita lihat Okay, di sini AO dah mula berada di bawah di sini. Ni yang hijau pertama ni AO dah mula di bawah. Uh, sorry. Di sini AO dah mula berada di bawah. Bawah level kosong. Tetapi yang uh, bagi kita confirmation adalah yang ni. Bawah warna hijau di sini. Candle bearish ni ya. Eh. Okay, kemudian saya mark dulu semua candle hijau. Okay, yang ni. Kemudian yang ni. Okay, yang ni. Dan ketiga yang sedang terjadi sekarang ni yang ni. So yang ni memang kita dah terlepas. So kita tengok yang upcoming yang sekarang ni yang tengah jadi sekarang. So saya padam yang tiga-tiga ni yang tinggal lah sekarang ni yang ni. Iaitu candle bearish ni eh. Saya zoom in sikit. Ini adalah candle bearish eh. Candle bearish. Nampak eh. Candle bearish dan masa candle bearish ni tutup bar hijau dah ada ada. So kita buka time frame M15. Okay, kita buka M15. Bila kita buka M15, macam saya cakap tadi apa yang kita kena tengok adalah kita kena tunggu tiga jenis confirmation. Yang pertama adalah kita tunggu candle break atas MA50 di sini. Boleh katakan yang ni atau yang ni eh dia tak ada complete ataupun uh, breakout yang cantik eh di sini. Di sini sebab uh, candle close candle buy eh, sorry candle bullish close di bawah sikit and candle bullish yang seterusnya dia buka di atas sikit. So dia tak clear breakout di sini. Akan tetapi still valid eh, tetap valid. Sebab syarat dia candle mesti berada di atas MA50. So di sini dah valid. Kemudian yang kedua kita kena tunggu adalah MA7 high dan juga MA7 low. So kedua-duanya dah berada di atas di sini ya. So bila candle ni tutup dua-dua MA7 low dan eh, sorry dua-dua MA7 dah berada di atas. Okay. Kemudian kita nak cari confirmation, betul? Confirmation candle adalah di sini. Nampak? Di sini ya. Selepas candle Iaitu candle ni buka di dalam Kita tengok Valid tak valid Candle open di bawah MA7 high Dan tutup di atas MA7 high So valid lah So kita Selepas candle ni tutup Terus kita boleh masuk buy Kalau kita lihat di sini uh, Berlaku lebih kurang 3 jam yang lepas uh, So kita terlepas lah untuk yang ni So kalau kita masuk position tadi Di sini buy Lebih kurang kita dah floating dekat 27 pip Kita dah floating profit tak apa, kita tunggu untuk next setup eh. So jangan kejar setup. So kita tunggu untuk next cycle punya setup. Okay baik, ada apa-apa lagi tak? Yang boleh faham tak so far yang USD CHF punya analisa? Macam mana flow dia? Uh, macam mana saya buat analisa Dari time frame H4 sampailah Nero sampai M15. Ada sebarang persoalan tak? Kalau tak ada boleh tulis faham. Okay baik. Uh, abang Halik ada tanya soalan Tuan kalau kita tak dapat setup Entry di setup H4, H1, M15 Boleh tak kita cari setup di M, H1, M15 dan M5 Pada pair yang sama Okay baik jawapan dia boleh Tetapi kena tahu dekat mana kita nak letak SL So macam Abang Halik dia dah belajar advance So Abang tahu kalau kita entry Okay contoh saya bagi ya di sini Okay since uh, okay, di sini kita lepas okey kita tengok H1 Okay, sekarang ni ini adalah candle. Okay, saya buang ni dulu. Saya buka H1. Okay. Kalau kita lihat di H1, ni adalah candle yang break MA50. Okay, sorry. Yang ni. Betul. So, H1 candle dah break atas MA50 di sini. So, kita tunggu M15 berlaku correction. So, nampak? Di sini AO masih berada di atas. Betul. So, kita tunggu sehingga AO berada di bawah. Macam biasa cycle ni. So, kita tunggu AO berada di bawah. So kita tunggu lebih kurang penurunan dia lebih kurang macam ni lah. So bila candle break ke bawah ataupun bergerak ke bawah, AO pun akan bagi setup ke, bawah, ke arah bawah uh, bawah level kosong ni lah. Selalunya dia punya range bawah area ni. Area MA50 ni adalah area di mana bila dia touch MA50 ni selalunya eh, selalunya bar akan bermain di level kosong ni. Uh, iaitu macam ni contoh di sini. Saya bagi contoh. Um, okay kalau kita lihat di sini ya, nampak bila price berada di atas sini dengan dekat sini nampak perbezaan dia ha, nampak di sini dengan yang di sini bila dia, dia dah area MA50 ni dia dah akan bermain dekat level 0.00 okey nak senang faham konsep dia senang je level 0.00 ni dia ada sama sifat dengan MA50 pemisah trend. Sebab tu MA50 dengan AO dia ada satu keserasian. Kalau kita lihat di sini. Uh, contoh saya bagi ya. Okay. Ni candle menaik kan. Candle atas MA50 di okay, sini. Candle atas MA50 dia main je di sini. Sekali dia berada di dia touch dia kat sini nampak. Dia touch dia MA50 dekat sini. Nampak tak apa jadi dekat AO. AO dah mula de bermain dekat level kosong ni. Bermaksud bar kecil dekat sini. Nampak tak? Sedangkan sebelum ni, masa dekat sini, dia masih ke atas ni. Sepanjang ni atas. Tapi lepas dia touch MA50 ni, dia dah mula berada dekat level kosong ni. Itu maksudnya. So, back kepada kita punya soalan Tuan Halik tadi, Abang Halik tadi. So, boleh. Kita nak tunggu H1, M15 dan M5 punya setup, boleh. Tetapi, make sure follow SOP dia. Sama je cycle dia. So, kalau kita lihat H1, kita tengok uptrend di sini kan. So kita tunggu M15 buat rejection ataupun buat retracement dulu. So bila pun dia dah siap retracement dia dekat area MA50 ni baru kita cari confirmation di M5. So kita tunggu M15 siap dulu baru kita boleh move kepada M5 untuk confirmation dan entry. Okay ada lagi sebarang persoalan. Terima kasih balik untuk bertanya. So ada lagi siapa-siapa yang nak bertanya atau uh, ada apa-apa lagi yang nak di uh, nak difahamkan ke kat mana-mana yang tak faham lagi ke. Kalau tak uh, semua boleh faham, boleh tulis faham eh. Okay, Nufisiana faham. Okay, Jennifer faham. Okay, Abang Halik faham. Okay, thank you tuan. Sama-sama bang. Okay, FM. Okay, Kak Chada faham. Okay, baik. Okay, so uh, untuk untuk uh, analisa yang yang lanjutnya saya akan share di dalam grup advance kita. So dalam grup advance kita uh, buat masa ni tak ada lagi setup. So kalau ada setup nanti kita akan share dan kita akan discuss dalam grup uh, dalam group advance kita lah. So insyaallah kita berjumpa kita terima kasih kepada yang join uh, webinar kali ni. Insyaallah untuk next webinar saya akan inform dalam uh, untuk yang daripada grup Telegram saya akan inform dalam Telegram. So untuk yang daripada grup advance saya nanti saya akan inform dalam grup advance. So sekian kalau ada apa-apa soalan ke apa-apa boleh terus tanya saya di uh, WhatsApp dan Telegram eh. Terima kasih.